Siapa-siapa dia jual macam ni, PM aku lah. Ada yang ada benda lah. What's up YouTube? Anda bersama Faiz Ella dan juga Abang Jeff. Okay, video kali ni kita orang nak review sikit tentang Mazda Sportage Street. Okay, jadi persoalan pertama sekali kan, mesti kita nak tahu dia punya compound dia buat daripada apa. Okay, yang aku perasan tayar single compound, yang tayar Mazda ke tayar apa kan, Pirelli semua, tayar belakang dia ni single compound, hard compound. Depan dia medium compound. So kalau orang siapa-siapa yang nak tukar tayar tu, yang aku perasan lah, ada orang kadang dia pakai tayar tayar belakang ni, dia pakai tayar depan. So agak bahaya lah, sebab depan dia perlukan lagi grip daripada belakang. Sebab kalau belakang slide pun orang masih boleh control, tapi kalau depan slide memang terus slide lah, kecuali korang makes kan, bolehlah control kan. So kalau siapa-siapa yang nak tukar tayar tu, pastikan tayar belakang ni tulis rear tau, dan tulis kat tepi ni rear. Depan tu tulis front, front. So make sure korang tayar nak tukar tayar tu, korang perasan, korang check betul-betul. Jangan pakai tayar belakang ke tayar depan. Okay. Jadi kan sekarang kan orang asyik tukar kosa kan. Kalau mana lagi penting, panggil grip kat depan ke grip tayar belakang? Kalau ikutkan aku pergi main track, pergi main karak semua kan, pakai tayar superbike dia tayar belakang dia memang akan slide. Tak kisah korang pakai super kosa ke, korang pakai slick ke, dia memang akan slide. Dia bila korang dah sampai satu tahap pun memang dia akan slide. Tapi kalau slide tayar belakang, korang masih boleh control. Tapi kat depan kalau dah slide, memang terus sliding terus lah, memang susah nak control. Memang kemungkinan besar akan jatuh lah. So sebenarnya tayar depan memang perlu lagi grip daripada tayar belakang. So bagi aku tayar Corsa pun aku pun tak pernah pakai, so aku tak berani nak cakap apa-apa lah. Tapi bagi aku better beli tayar jenama yang famous lah. At least diorang ada diorang tahu diorang punya bunga, diorang punya compound. Walaupun tayar murah, tapi diorang ada kualiti tersendiri lah. Jadi Mazda Sportage Street ni kan, dia sesuai untuk orang apa, untuk orang main track ke, untuk jalan jauh ke macam ni kan. Okay, tayar ni kalau kau perasan kan, aku dah main corner sampai kira dah habis dah kan. Okay, dah habis. Setakat ni aku pakai macam, kalau siapa-siapa yang pakai tayar yang pakai motor stock macam motor ni stock kan, setakat nak sampai limit motor tu no problem lah. Tapi kalau macam korang dah pakai racing full pack kan, dah tinggi, lepas tu dah buang semua, tayar ni agak tak sesuai lah kalau korang suka main corner kan. Sebab maybe kat ujung-ujung tu maybe akan slide sikit lah, sebab dia punya wujud, sebab dia single compound kan. So bila dah hujung tu dia perlukan lagi grip. Tapi tayar ni dia single compound, so kalau korang lean jatuh sangat, kemungkinan akan slide lah. Tak jatuh tapi maybe akan slide, akan rasa lah slide. Okay, bagi aku kan dah bawa tayar ni, dah bawa dalam 2,000 km. Aku dah bawa, aku pernah bawa sampai limit kat belah kanan kanan okay, kanan tu dia dah habis lah. Okay, kanan tu dah habis sebab kita biasa buat roundabout, panggil flyover. Okay, easy Flyover yang bulat tu kan. So senang kena habiskan kanan. Aku buat sampai kanan, habis. kiri Kiri sorry, kiri jadi memang aku terasa aku dah pakai sampai habis Memang dia, orang kata bukan slide, bukannya slide terus jatuh, dia slide grip. Sebab dia dah habis kan. Dia slide grip dia sebenarnya, kalau kau perasan dia punya longkang ni dia hampir sampai ke ujung So dia akan slide, dia akan grip slide. So dia takkan, dia memang akan jatuh, memang cerita. Sebab ini tayar untuk harian dia bukan tayar untuk track. Kalau kat track dia sampai sini sebab ujung ni memang perlukan grip. So dia punya longkang sampai besen, sampai
sampai kat tengah je lah. So tayar ni memang time hujan pun memang okey sebab dia punya longkang sampai ke ujung. Okey. Cerita pasal time hujan. Tayar ni aku bawa time hujan memang kalau korang bawa normal lah, kalau korang bawa sampai 200 tu aku tak cakap apa kan. Tapi kalau bawa normal untuk orang yang berfikiran waras, orang normal, dia okey. Memang tak ada slide, tak ada apa-apa. Langgar line putih pun okey, tak salah. Okay, lepas tu Mercedes Sport-Tec Street ni dia kata dia ada satu apa ni, satu teknologi panggil Pi. Pi trick. Dia punya longkang ni, dia punya track ni, dia try pi matematik, bukan pi makanan tau. Pi matematik Greek tau, 3.145 something gitu. Kalau perasan nampak bentuk pi ni, bentuk pi. Aku ingat kan dia cakap motor tayar ni ada Pi teknologi. Aku dah ambil dalam otak ni. Pi makanan. Pi, kalau pasal pi, Ada dia punya metal, dia punya dia. trademark ada. Semua trademark motor tayar dia. Tak kisah M5 ke, M7 ke, C8 ke, memang Pi. Kalau kau pasal memang Pi saja. So kalau diorang pakai kat semua kan, so diorang pakai kat semua tayar super sport semua kan. So kalau dia bawa dekat tayar street ni, so memang okey lah. Memang teknologi ni memang dah kira dah lama pakai sejak tahun 2008 2007 dia dah pakai track macam ni. Jadi tayar ni dia sesuai untuk boleh bawa harian, boleh main corner juga kan. Boleh main corner. Lepas tu mileage pun tinggi kan. Mileage tinggi. Aku pakai kat motor kat check kan, dalam 20,000 pun bunga lagi lah. Tapi kalau ikutkan memang ketukar lah. Tapi kalau ikutkan sampai yang tu boleh sampai ke 20-25,000 lah. Lepas tu kalau korang nak main corner, aku suggest kan, belakang 30, depan 29 dia punya pressure. Tapi kalau korang nak jalan jauh, jangan pakai itu lah. Nanti tengah ni dah akan petak. Korang kena pakai belakang dalam 36, 38, depan 34 ikut lah. Tapi kena tinggi lah. So dia tengah ni dah akan sikit je cecah kat jalan. Itu yang aku punya recommended lah. Okay, jadi kita dah dapat dah punya pressure kan. Kalau pressure main corner kata depan 29, belakang 30. Kalau nak jalan jauh, biar pressure tu tinggi kan, supaya dia punya kehausan dia. Dia punya contact patch dekat jalan tu biar sikit kat tengah. Kalau boleh selebar jarum. Kalau boleh lah, kalau boleh. Okay, itu sajalah untuk nak cakap apa lagi? Okay. Kalau siapa-siapa yang macam tak nak dengar pasal Medela ni dia anak syarikat Pirelli. Pirelli ni dia lebih kepada sport untuk track. Medela ni lebih kepada jalan. Dia punya compound semua. Sebab tu korang perasan kan, macam kalau yang ni yang superbike punya, yang high end punya, macam Super Corsa kan. Super Corsa untuk track. Lepas tu Medela punya dia yang sama taraf dengan track, yang sama taraf dengan diorang tu, Medela Medela race track something lah. Tapi diorang Medela ni memang dia reka untuk jalan lah. Memang dia lagi okey daripada Pirelli. Pirelli dia lagi cepat habis daripada Medela. So bagi aku, kalau siapa yang nak grip, nak lama, lepas tu time hujan kan, Malaysia kan selalu hujan kan, tayar ni memang aku recommended lah untuk semua orang. Okay. Bagi aku tayar ni tak mahal, tak murah. Berapa beli belakang? Dalam 350. Belakang dalam 200 lebih something lah. 200 lah. 200 lebih ada tu lah. Depan 100 lebih. Dia ikut kedai lah. Tengok Kedai lah. ada kedai murah, kedai mahal kan. 200 lebih untuk dalam 20,000, 30,000. So bagi aku berbaloi lah. Tayar ni memang untuk semua condition. Tapi kalau korang yang jenis hardcore tu, jangan pakai tayar ni lah. Itu je lah. Sebab maybe bila korang corner cepat sangat kiri kanan, dia akan hilang grip. Sebab tayar ni bukan untuk orang hardcore lah. Okay. Jadi Mercedes Sport-Tec Street ni dia ada pesaing dia kan. Contoh macam Pirelli NGCT, Pirelli NGCT. Satu lagi Michelin Pilot Street. Street. So apa lagi? Michelin
Michelin dengan Pirelli sajalah. Pirelli je kan untuk kecil lah. Untuk motor ni. Tapi bagi aku, sebab aku dah pakai tiga darjah, Michelin dengan Pirelli, bagi aku ini lah kira paling grip. Sebab Michelin dengan Pirelli diorang punya ni banyak sangat, diorang punya bunga longkang banyak sangat. So dia bila corner tu agak dia okey, tapi aku terasa lah dia ada grip dia tak sepower Michelin. Okey, itu sajalah kan. Dah tak ada apa-apa kan. Rasanya itu sajalah. Okey, itu sajalah untuk tayar Mercedes Sport Tech Street. Kalau korang nak kita orang cuba tayar lain, Ya. carilah sponsor. kalau ada orang sponsor kan, kita orang akan cuba tayar tu, kita orang akan bagi review, bagi pandangan sama ada tayar ni sesuai atau tidak. Okey, itu sajalah untuk video kali ni. Jumpa ada lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.